Ici. Bon tête. Aku tanya bom itu.
Tapu kan sini. Oh jauh ni mula. Dua meter. Aduh. Aduh. Dia dah penat. Jauh. Jauh. Isi. Kapu. Akhirnya kerapu, kerapu. Kesiri. La ilaha illallah. Kesiri. Betul. Isi. Pusing belakang. Tengok. Dah. Masuk video. Betul lah kesiri ni. Kesiri. Kesiri. Orang tak ada. Orang tak ada. Orang apa weh. Ni yang ni belukang. Berapa? Ada umpan. Ada umpan buat ni. Oh lah. Bayar ya. Eh kapung buat kasur tu. Bye.